Hai guys, sebelum kita memulakan tutorial kita, mari kita lihat info terbaru dari MySejahtera. Jika anda mempunyai maklumat vaksinasi pada ID MySejahtera yang lama, untuk memindahkan maklumat vaksinasi anda daripada akaun lama kepada akaun baru, anda perlu delete akaun lama anda terlebih dahulu. Kemudian anda perlu verify akaun baru anda dengan IC anda untuk memindahkan maklumat vaksinasi dari akaun lama ke akaun baru. So, untuk delete account MySejahtera anda dari menu check-in, klik di main menu. Kemudian klik di bahagian help desk. Klik butang start. Kemudian pilih see I want to update my name, IC, passport, user ID, or delete my account. Selepas itu pilih G untuk I want to delete my account. Di bahagian ini masukkan user ID yang hendak di delete. Jika user ID anda adalah nombor telefon, masukkan nombor telefon ataupun masukkan email jika user ID anda adalah email. Kemudian tekan butang next. Selepas itu anda akan mendapat confirmation email daripada tim MySejahtera.